Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma gfir lana wali walidaya warhamhuma kama rubayana sigoro. Sahabat beriman, mereka ini termasuk pemuda-pemuda Yastrib yang pandai. Mereka berharap dakwah beliau ini bisa menjadi sebab untuk meredakan peperangan. Mereka berkata, kami tidak akan membiarkan kaum kami dan kaum yang lain terus bermusuhan dan berbuat jahat. Semoga Allah menyatukan mereka dengan engkau. Kami akan menemui mereka dan mengajak mereka kepada agama engkau. Kami akan menawarkan agama yang telah kami peluk ini. Sekembalinya ke Madinah, mereka membawa risalah Islam dan menyebarkannya di sana. Selagi Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berada dalam kondisi terjepit antara keberhasilan dan tekanan, terjadilah peristiwa Isra Mi'raj. Ibnul Qayyim berkata, menurut riwayat yang sahih, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diisrakan dengan jasadnya dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis dengan menaiki buruk yang disertai Jibril, lalu turun di Baitul Maqdis dan salat mengimami para nabi yang lain. Pada malam itu pula, dari Baitul Maqdis beliau naik ke langit pertama bersama Jibril. Di sana beliau melihat Adam, bapa sekalian manusia. Beliau mengucapkan salam. Adam menjawab salam, menyambut kedatangan beliau dan membenarkan nubuah beliau. Allah memperlihatkan ruh orang-orang yang mati syahid ada di sebelah kanan, dan roh orang-orang yang sengsara ada di sebelah kiri. Kemudian naik ke langit kedua. Di sana beliau melihat Yahya bin Zakaria dan Isa bin Maryam. Beliau mengucapkan salam, dan mereka berdua menjawab salam dan membenarkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit ketiga. Di sana beliau melihat Yusuf. Beliau mengucapkan salam. Yusuf menjawab salam dan membenarkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keempat. Di sana beliau melihat Idris. Beliau mengucapkan salam. Idris menjawab salam dan membenarkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit kelima. Di sana beliau melihat Harun bin Imran. Beliau mengucapkan salam. Harun menjawabnya dan membenarkan nubuah beliau. Kemudian naik lagi ke langit keenam. Di sana beliau bertemu Musa bin Imran. Beliau mengucapkan salam. Musa menjawabnya dan membenarkan nubuah beliau. Ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan berlalu darinya, maka Musa menangis. "Mengapa engkau menangis?" ditanyakan kepadanya. Musa menjawab, "Aku menangis karena ada seorang pemuda yang diutus sesudah aku, yang masuk surga bersama umatnya, dan lebih banyak daripada umatku yang masuk ke sana." Kemudian beliau naik lagi ke langit ketujuh. Di sana beliau bertemu Ibrahim alaihi salam. Beliau mengucapkan salam. Nabi Ibrahim menjawabnya dan membenarkan nubuah beliau. Kemudian beliau naik lagi ke Sidratul Muntaha, lalu naik lagi ke Baitul Ma'mur. Kemudian naik lagi untuk menghadapi Allah yang Maha Perkasa. Lalu Allah mewahyukan apa yang diwahyukan kepada hambanya. Allah mewajibkan kepada beliau salat 50 kali. Beliau kembali hingga bertemu Musa. "Apa yang diperintahkan kepadamu?" tanya Musa. "Salat 50 kali, jawab beliau. "Sesungguhnya umatmu tidak akan sanggup melakukannya. Kembalilah menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya bagi umatmu," kata Musa. Bersama Jibril beliau naik lagi hingga menghadap Allah yang Maha Perkasa. Jumlah salat itu dikurangi 10, kemudian beliau turun hingga bertemu Musa dan menyampaikan kabar kepadanya. Jumlah salat itu dikurangi 10, kemudian beliau turun hingga bertemu Musa dan menyampaikan kabar kepadanya. "Kembalilah lagi menemui Rabbmu dan mintalah keringanan kepadanya," kata Musa. Begitulah beliau bolak-balik menemui Musa dan Allah Azza wa Jalla, hingga saat itu ditetapkan 5 kali. Sebenarnya Musa menyuruh beliau untuk kembali lagi menemui Allah dan meminta keringanan, namun beliau bersabda, "Aku sudah malu kepada Rabbku, aku sudah ridho dan bisa menerimanya." Dalam perjalanan Isra Mi'raj ini, banyak peristiwa yang terjadi di dalamnya. Beliau ditawari susu dan hamur. Lalu beliau memilih susu, lalu dikatakan kepada beliau, "Engkau telah dianugerahi fitrah. Jika engkau mengambil hamur berarti engkau menyesatkan umatmu." Pembelahan dada beliau juga terjadi pada Isra Mi'raj. Beliau melihat kafilah dari penduduk Makkah dalam kepergian dan kekurangannya. Beliau menunjukkan seekor onta milik mereka yang terlepas.
Dan beliau juga meminum air mereka di bejana yang tertutup selagi mereka sedang tidur. Ini merupakan bukti kebenaran pernyataan beliau yang disampaikan esok harinya setelah malam Isra. Esok harinya tatkala Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berada di tengah kaumnya, beliau mengabarkan apa yang diperlihatkan Allah berupa tanda-tanda kekuasaannya yang maha agung. Mereka pun semakin menjadi-jadi dalam mendustakan dan mengejek beliau. Mereka meminta agar beliau menyebutkan ciri-ciri Baitul Maqdis, maka Allah menampakkannya, sehingga beliau bisa melihatnya secara langsung. Seketika itu beliau mengabarkan kepada mereka tanda-tanda kekuasaannya, dan mereka tidak bisa memberi bantahan sedikit pun. Beliau juga mengabarkan tentang kafilah dagang mereka tatkala kepergian dan kepulangannya, tentang seekor unta milik mereka yang terlepas dari rombongan setelah kafilah itu tiba. Maka apa yang disampaikan beliau itu cocok dengan keadaan sebenarnya. Namun semua rentetan kejadian itu justru membuat mereka semakin lari menjauhkan diri, dan orang-orang Salim tidak menghendaki kecuali kekufuran. 6 orang dari penduduk Yatsrib yang sudah masuk Islam pada musim haji tahun ke-11 dari nubuah, dan mereka berjanji kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menyampaikan risalah di tengah kaumnya. Hasilnya ada 12 orang yang datang ke Mekah pada musim haji berikutnya. Mereka bertemu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Akabah di Mina. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Kemarilah dan berbayatlah kalian kepadaku untuk tidak menyekutukan sesuatu pun dengan Allah, tidak mencuri, tidak berzina, tidak membunuh anak-anak sendiri, tidak akan berbuat dusta yang kalian adakan, tidak mendurhakaiku dalam urusan yang baik. Barang siapa di antara kalian menepatinya, maka pahalanya ada pada Allah." Setelah bayat itu sudah terlaksana dan musim haji sudah selesai, maka beliau mengirim duta yang pertama ke Yatsrib bersama-sama dengan mereka untuk mengajarkan syariat-syariat Islam dan pengetahuan agama kepada orang-orang muslim di sana, sekaligus menyebarkan Islam di antara penduduk yang masih musyrik. Tugas sebagai duta ini diserahkan kepada seorang pemuda Islam yang termasuk pendahulu masuk Islam, yaitu Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair menginap di rumah As'ad bin Zurarah. Lalu mereka berdua menyebarkan Islam di kalangan penduduk Yatsrib dengan sungguh-sungguh dan bersemangat. Sementara Mus'ab sendiri dikenal sebagai pemuda yang pandai membaca. Suatu hari As'ad pergi bersama Mus'ab dengan tujuan perkampungan Bani Abdul dan Bani Jafar. Mereka berdua memasuki sebuah kebun milik Bani Jafar, lalu duduk di dekat sebuah sumur. Beberapa orang yang sudah masuk Islam berkumpul di sekeliling keduanya. Sementara itu Sa'ad bin Mu'adz dan Usaid bin Hudair yang menjadi pemimpin kaumnya di Bani Asihan masih musyrik. Sa'ad berkata kepada Usaid, "Pergi dan temuilah 2 orang yang datang untuk membodohkan orang-orang yang lemah di antara kita, Hardiklah, dan halangilah mereka berdua agar tidak mendatangi perkampungan kita, karena As'ad masih terhitung anak bibiku. Andaikan tidak ada hubungan kekerabatan, tentu aku sendiri yang akan menghadapinya." Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.